Tamu kehormat, saya minta anda semua untuk berdiri sambil memberikan tepukan yang gemuruh sehingga beliau duduk di kerusi yang telah dihaskan di atas pentas. Adakah anda bersedia? Ya! Yeah. Mengumumkan ketibaan tetamu kehormat yang amat berhormat, Dato' Seri Haji Muhammad. Mengumumkan ketibaan tetamu kehormat yang amat berhormat. Mengumumkan ketibaan tetamu kehormat yang amat berhormat, Dato' Seri Haji Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia. Terima kasih. Okay, bye.